Okey, baik. Kita dah mula ada data. Okey. Kita boleh teruskan. Maksudnya bila dah ada data dimasukkan oleh user kita, kita dah boleh dapat kita punya raw data ni. Jadi saya akan terus buat dekat file kita sekarang ni guna Google Sheet. Kalau tuan-tuan tak nak guna Google Sheet, mungkin ada masalah berkaitan dengan apa line internet slow dan sebagainya, tak stabil. Tuan-tuan bila dah dapat semua maklumat ni, tuan-tuan boleh download file, download as Microsoft Excel. Jadi boleh buat juga secara offline. Ya. Yeah? Tak semestinya kena buat secara online. Okey, baik. Apa yang saya akan buat, saya akan refer balik dengan kita punya plan tadi. Okey, maknanya plan ni dah selesai. Okey. Form dah ada. Okey, form dah ada. Okey, kemudian kita wujudkan page untuk konfigurasi KPI. Konfigurasi KPI. So, saya akan tambah satu sheet baru. Okey, saya letakkan nama dia sebagai KPI ataupun konfigurasi KPI. Okey, jadi KPI yang dinilai adalah kalau kita letak dalam bentuk ini pun boleh, bilangan perkara dan mungkin dalam bentuk apa nilai dia lah. Okey. Satu adalah bilangan program. Okey. Iaitu mesti ada apa tadi? Dia punya bilangan program 80. Okey, kedua OS 2900 300,000. Okey. Dan yang ketiga dipanggil sebagai apa? Akaun amanah. Sebanyak berapa? Kita refer balik dekat dashboard kita. 3580 kan? Jadi 500,000. Jadi ini seolah-olah akan jadi reference table kita lah. Kan? Nak kita bila kita nak comparekan dengan data sedia ada tu nanti. Okey, baik. Ini kita dalam bentuk apa? Financial Malaysia ringgit kan. 80 activity. Okey, baik. Dashboard ni ikutkan dia kita kena visualkanlah. Visualkan dalam bentuk graf, dalam bentuk chart. Okey. Orang kata grafik lah kan. Tapi buat masa sekarang untuk step ni saya nak kita keluarkan dulu kan. Maklumat-maklumat yang nak memenuhi kepada keperluan apa ni yang dipanggil sebagai KPI itu tadi. Okey, jadi saya buat satu lagi sheet. Tambah satu sheet lagi. Yang ini kita boleh renamekan, namakan sheet ni sebagai apa pengiraan KPI. Saya suka buat satu-satu sheet tu khusus untuk satu-satu perkara lah. Jadi berbalik kepada objektif kepada pembangunan ni, kita nak mudahkan pihak pengusaha memantau bilangan aktiviti. Jadi bilangan aktiviti ni banyak kan, dia umum. Jadi kita cuba buat satu persatu sampai yang paling terperinci yang kita boleh buat lah. Pertama, kita balik ke dashboard. Satu adalah bilangan aktiviti keseluruhan. Bilangan aktiviti keseluruhan. Okey, bilangan aktiviti keseluruhan. Okey. Jadi yang ini kita akan menggunakan apa? Fungsi count. Count apa? C-O-U-N-A. Count if, kalau kita nak letak apa-apa, kita letakkan count saja. Cuba kita cuba pakai count saja. Pergi dekat mana kita nak ambil yang kita nak count. Okey, dekat maklumat B ni lah. Kalau kita nak buang daripada ni, control
Con A. Okay, kita akan gunakan count A. Apa fungsi count A ni? Dia akan kira, dia ada count A, count if, count as kan. Okay, dia akan kira berapa banyak dah dalam kolom ni maklumat-maklumat yang telah diisi. Okay, kalau kita minta ada seorang audit, betul tak nilai ni? 11 ni? Betul tak? Mengikut kepada kefahaman bilangan aktiviti keseluruhan? Ada sesiapa boleh sahkan? Ha? Tengok dekat form. Ha, eh? Betul tak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12 row. Tolak 1, 11. Eh? Betul? Okey. Jadi ada 11 program. Dapat eh? Okey. Agak apa lagi yang kita boleh perincikan lagi pasal bilangan ni? Kita boleh perincikan, ya. Apa-apa agaknya. Kita boleh perincikan bilangan aktiviti ikut bahagian. Betul? Kan? Jadi sekarang kita ada berapa bahagian? 8 bahagian. Jadi mana saya nak ambil? Saya ambil dekat dashboard. Kan? Dah ada kat sini bahagian ni kan. Okey, bahagian ni tadi kita dah set kan, betul kan? Okey, jadi kita pun paste kat sini, paste special value. Dapat? Jadi ini bukan lagi dashboard yang kita nak buat secara grafik apa. Kita nak keluarkan data je dulu. Eh? Jadi macam mana nak keluar dapat tahu daripada bahagian dakwah ada berapa dan sebagainya? Kita akan pakaikan count if sekali lagi. Eh? Eh sekali lagi lah. Kita kali ni tadi pakai count A. Sekarang ni kita pakai count if. Count if. Ha? Kemudian kita akan ambil ada form responses. Saya ni mungkin Cik Hakim akan guna nanti Cik Hakim. Ha. Okay. Kita punya nama apa? Bahagian. Nama bahagian. Kita ambil daripada kolom bahagian. Kita control, tapi saya pastikan kita ambil keseluruhan kolom. Eh? Keseluruhan kolom. Control shift dan pakai ni. Jadi dia akan cuba ambil yang paling maksimum lah. Eh? Control shift. Arrow. Anak-anak ke bawah. Kemudian apa dia? Kita ambil pada nak mudah, kita ambil pada sorry. Pada kita klik saja pada nama di sebelah kolom tu. Okey. Pak macam ni. Right. If nampak. Jadi kita drag. Nampak? Dah ada dah maklumat yang kedua. Lagi apa lagi yang kita rasa nak pecahkan lagi? Kan. Kita nak tengok apa lagi? Ni dalam konteks bilangan saja, bilangan aktiviti. Ini yang kita kena mula fikir-fikirkan apa soalan-soalan cepu mas bos ni. Betul? Nampak tak? Inilah nanti. Kan? Dah berapa banyak dah bahagian pendidikan buat program? Dua. Kan laju sikit. Nampak? Dan saya buat benda ni adalah analisa secara dinamik. Bukan statik. Maksud dinamik, once, okay, minta seorang tambah lagi. Semua pun tak apa, kita tambah lagi. Nak tunjukkan kepada tuan-tuan, ini adalah formula secara dinamik. Semua orang masukkan. Dia boleh tak dia kan tadi setiap yang hantar tu ada kategori. Kan tadi dari sasaran tu hanya mungkin dah satu bahagian mungkin lebih daripada satu kategori. Itulah. Bagaimana kita tak letak? Ya. Kategori ya. Sekejap ya. Saya nak bagi dia nampak ni dulu. Ok.
Okey, ni yang asal 1.0. Lepas tu kita boleh buat jumlah kat bawah ni. Kan, walaupun dia calculate daripada ni, kita letak jumlah. Sebab bahagian akan fix kan? Buat sentara ni akan fix sebanyak 8 bahagian. Ni saya pakai sum. Okey, jumlah sekarang 8. Nampak? Naik automatik. Dynamic. Bukannya statik kita masukkan. Kalau kira ni kira tiga. Kira tak? Sebab kita pakai apa dia boleh menyebabkan dynamic? Bila kita gunakan formula kita tadi, range tu kita extend siap-siap. Paling maksimum. Cuma dalam sheet, dia akan ada, kita kena buka kan, dia setiap kali paparan, dia buka dalam 100 sel tak silap saya. Nanti kalau nak lagi, kena add lagi, dia akan tambah 100 sel lain. Sorry, sel lah. Yalah, 100 row yang lain. Dia kena klik lagi, tambah lagi satu row yang lain. Jadi kalau rasa nak standby sampai 300 ataupun 500, buka siap-siap, barulah kita highlight. Nampak eh? Nampak? Dah 12. Itu dynamic. Jadi ini yang bos nak tengok dia naik. Okay, agak apa lagi soalan cepu mas bos? Kalau ikutkan berdasarkan maklumat KPI saja, kenapa ni 16 ni 13 ha? Kenapa tak sama? B1 ada yang tak masukkan bahagian kot ke ada? Semua ada. Bahagian ke? Ke bahagian kat sini tak cukup? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lepas tu ada 2 eh? C9. Okey, saya tahu sebab apa. Sebab apa tuan-tuan? Dia tak long. Ha, betul. Jadi kena letak ya. Jangan lupa. So baru boleh drag balik. Ya. Alhamdulillah. Nampak kita selesaikan masalah. Okey. Baik, jangan lupa letak dulu Jadi nampak bayangan tinggi keseluruhan 19 yang ikut pecahan pun kita dah dapat. Jadi kalau siapa tanya bagi undang-undang bagi Islam, dah buat 2 lah. Lagi apa lagi agaknya? Terus ada data. Kategori. Nombor 3. Okey, kategori. Kategori mana? Hujung. Kategori. Okey. Kita nak buat macam mana kategori ni? Pecahan ikut kategori. Nah. Samalah macam yang kita buat tadi ya. Tapi macam mana nanti pula nak tahu. Bahagian ni dah buat kategori ni dah berapa? Kategori ni dah berapa? Oh, jadi pecahan dua pecahan lah. Dua. Ke kita letak kat ujung tu dia jenis kategori atau soal dikira? Okey. Suruh dia lagi komputer kira kan. Okey. Sekarang ni kita tunjukkan jalan apa? Saya jalan pendek tu. Jalan pendek tu. Jalan pendek jalan pendek kan jalan panjang? Pendek private table je.
Eh? Fiber table lah. Ya. Yeah. Kalau pendek, tentang pakai insert. Mana dah? Fiber table kat mana pergi dah? Duduk data kot. Okay. Ya, yeah, record. Eh? Dalam fiber table ni, from responses, kita boleh responses kita ambil daripada A1 sampai P22. Maksudnya daripada A1 sampai P22, dia akan detect terus, eh? Tapi kita nak buat lebih daripada tu, kan? Sebab mungkin data kita akan bukan sekadar 22, akan ada bertambah, kan? Jadi kita letaklah lebih, kan? Faham tak kenapa saya letak 500? Sebab nanti tentang akan ada tambahan lagi data. Wow. Program-program yang seterusnya. Yang ini dia detect berdasarkan yang sedia ada je, 22. Kan? P500 merujuk kepada baris yang ke-5, 500. Dia tak bagi, kita kena buka dulu ataupun kita ambil yang okey. Sebab saya kata tadi dalam okey, kalau Excel dia memang dah sampai, dia bagi maksimum terus tu. Sampai berapa? 1,000,000 lebih tu. Tapi dalam sheet, eh, kalau tuan-tuan tengok, dia akan kena buka ni. Okey, ni yang bawah untuk data, ni yang bawah untuk paling bawah untuk ni, nampak? Dia adakan tambah add lagi. Kita kena buka ni add untuk tambahan 1,000 row yang berikutnya. Nampak? Boleh, eh? Jadi kalau ni sekarang ni kita dah ada lebih pada 1,000, cuba kita update balik kita punya pivot table ni, dia ambil sampai baris yang ke 1,000. Boleh ke tak? Baru boleh. Ha? Maksudnya dia bukan automatic siap-siap dah semaksimum yang tu. Dia kita kena buka 1,000 macam tu. Dan sheet dia pun ada limit dia. Limit dia dia limit dia kurang lagi daripada Microsoft Excel. Kan? Sebab setiap satu row ni dia akan menaikkan dia punya nilai byte, dia punya size file dia. So dia sebab benda percuma dia limitkan. Eh? Dan kalau tak percuma pun setiap satu-satu database yang online ni dia akan ada limitation juga. Dia akan ada tetap ada limitation, eh. Okey, baik. Jadi sekarang ni kalau saya nak buat sekali lagi, yang ini kalau kita buat secara agak jalan panjang, cuma bagusnya dengan cara ni tuan-tuan tahu mana data tu diambil, mana macam mana data tu dikira. Boleh? Tapi kalau saya balik semula kepada soalan ni, bilangan aktiviti keseluruhan, kalau saya pakai pivot table sangat mudah. Saya cuma letak row, kita kena faham row nak kita nak letak apa. Nampak, dia akan keluarkan semua ni. Eh? Okey. Jadi row katalah kita nak letak bahagian. Sebab kalau nak kira keseluruhan dia tak ada, kan, dia kita letak value dia terus lah. Kan? Value untuk nama program. Nampak? Tu automatik dapat 21. Okey. Boleh? Sekarang ni dah 21, betul tak kalau kita kira manual? Konfigurasi pinggiran 21. Nampak? Okey, yang kedua. Saya nak buat macam ni. Yang ini kita panggil row. Yang ini column. Eh, yang tu dah tahu, eh? Row, column, eh? Okey, configurasi pergi pivot table sekali lagi. Row kita nak letak apa? Row kita nak letak apa? Nama program. Ni semua, sorry, row kita nak tak, bukan nama program. Row kita nak tak apa ni? Bahagian. Bahagian, terima kasih, bahagian. Nampak? Senang, keluar automatik, tak payah copy paste semua. Lepas tu, kita nak tahu setiap bahagian buat apa, kan? Ha. Okay, kita pergi dekat field value. Value tu ambil lah apa-apa pun tak ada masalah. Sebab dia akan kira daripada setiap row tersebut. Okay? Apa dia? Ikut kategori. Dia ni bukan untuk value dia, bukan value dia kira. Dia kira. Jadi dia akan kira tu tak kisah tu nak ambil balik nama bahagian pun boleh,
nak ambil apa-apa nama program pun boleh. Dia akan kira di bawah nama bahagian dakwah berapa banyak kali benda tu berulang. Okey? So, kita pergi dekat value, saya letak bahagian. Nampak? Dia akan kira. Boleh? Dan bila kasket yang sampai ke tahap yang lebih mendalam, macam soalan Tuan Amir, dia kata nak tahu setiap bahagian ni apa kategori-kategori yang terlibat, betul? Saya cuma pergi dekat bahagian ni row, saya nak letak dekat bahagian kolom pecahan mengikut kategori. Ni kolom, saya mula masukkan letak kategori. Dia pecah terus. Ni kan, ni yang Ustaz Amir nak kan, terus pecah. Sangat mudah. Sebab itu saya kata sampai paper table ni takkan berlaku kalau raw data tuan-tuan apa? Hancur, tak tentu arah. Okay, tuan-tuan bagi raw data ni besok dekat Cik Hakim, cun melecun. Cik Hakim tangik-tangik ya kerja dia. Tak, bukan susah sangat pun. Walau pecah rahsia lah pula kan. Rahsia kita kat sini je kan. Dengan bos kata, ui susah gila ni nak kira satu-satu. Tak kan? Tapi nak bagi tahu senang. Rekod ni nak padam tak? Ha? Rekod nak padam tak? Alamak, lupa. Ha, kan? Rekod ni. Okey. Nampak kan? Jadi dengan menggunakan kita dah pakai Google Sheet, kita dah dapat ni menstandardkan standardkan setiap value ni. Jadi setiap kali nak tarik semua senang. Nampak? Okey? Boleh? Okey. Jadi kita dah dapat apa? Itu kalau pecahan yang lebih lagi lah. Okey, sekarang ni kita tengok kira pula. Okey, dah habis lah agaknya kan. Bahagian kita nak tahu jumlah bilangan kan. Itu untuk KPI yang maksud pertama. KPI yang kedua nak tahu jumlah keseluruhan bajet yang telah digunakan. Jumlah keseluruhan bajet. Yang ini sangat mudah. Hanya kita boleh guna sum saja. Okey. Pergi kat form responses, mana bahagian jumlah petukan ni kan. Okey, ni jumlah petukan, jumlah yang telah digunakan dekat baki petukan ni, perbelanjaan sebenar, betul? Yeah. Oh, ada sampai 5 juta. Dapat pun 800,000 lah. Okey, saya enter. Okey, tuan-tuan, kita tukar kepada bentuk Malaysia Ringgit. Kita tahu sekarang ni jumlah keseluruhan bajet, jumlah keseluruhan bukan bajet, ni panggil apa? Jumlah keseluruhan perbelanjaan. Ni bukan bajet lah, ni perbelanjaan. Baru sepuluh tahun pertama dah dah tak. Okey. Dipe rumah Malaysia bukan belanja ke? Boleh? Dapat kan? Jadi apa lagi agaknya? Jadi yang lain-lain tu ada tak perlu lain? Yang saya rasa untuk bajet itu je lah kot lah. Okey, kita nak tengok bajet. Apa dia? Peruntukan keseluruhan. Peruntukan keseluruhan. Dia kena tahu tu. Kita buat, cuba buat yang macam yang kedua tu. Iaitu bajet apa, perbelanjaan ikut bahagian. Perbelanjaan ikut bahagian. Ni bahagian dia, Ctrl C, kita Ctrl V. Yang ni kita nak pakai apa ni? Sum if. Sum if. Okay, pergi kat form respond. Mana dia punya ni? Bahagian ni peruntukan, baki peruntukan perbelanjaan sebenar. Jadi daripada ini sampai bawah sekali.
Enter. Oh. Tak boleh kisah. If bagian dakwah. Eh, bagian dakwah tak, tak belanja apa-apa lagi ke? Ya. Ini yang bercerita. Ya kah? Apa bajet? Letak ni. Semua tak keluar, kenapa? Form responser O2. O2 kenapa dia tak keluar? Okay. Sekali lagi. Okay, jadi bila saya nak buat percentage, okay, elak tulis nilai sebenar. Ambil daripada sel-sel yang telah kita wujudkan tadi, kan? Baki program, klik pada sel baki program. Okey, formula peratus apa dia? Baki program per dengan jumlah bilangan program yang ditentukan dalam KPI. Klik ni, darab dengan 100. Jadi kita tahu prestasi ni baki kan? Maknanya kena tolak kan? Betul ke? Ni kena tanya orang apa? Oh, bukan orang account ke? Orang yang KPI ni 73.75. Dia bukan prestasi, maksudnya ni kena tolak. Ataupun kita ambil jumlah yang dah dilaksanakan. Dia dah laksanakan lah. Bukan baki kan? Kalau biasanya jumlah yang dilaksanakan lah. Jadi baru kita tahu sekarang ni baru 26.25% pelaksanaan aktiviti. Nak mencapai. Jadi kalau nak tahu berapa persen lagi, siap buatlah semula ada. Kan? Okey. Copy ni ah. Ctrl C. Okey, buat sebelah ni. Sebab kalau boleh semua nak depan mata. Style dashboard ni semua depan mata. Tak ada lagi nak buka calculator, kan? D12 ni tukar dengan 5 ni, 59 ni. Jadi kita tahu nak achieve lagi, nak ada 73.75% dalam sukuan ketiga ni nak kita ada lagi 3 sukuan untuk 73.75% untuk nak laksanakan aktiviti. Okey. Dia pusing-pusing ayat dia macam tulah kan. Okay, kalau sekarang ni dan sehingga sekuan yang pertama kita telah melaksanakan 26.25%. Okey. Lepas tu kalau nak pecahkan ikut jabatan ni boleh tak? Persen ni. Boleh. Kan? Ini persen ni jumlah dia berapa? Bahagi dengan berapa tu? Konfigurasi darab dengan 100. Okey, inilah dia. Oops, apa yang tak betul? Oh, C2. Jangan lupa lock dia punya sel dia. Okey. Nampak kat sini yang mendahului bersama bahagian penguatkuasa, bahagian undang-undang bagi Islam dan pengurusan masjid. Telah membawa 5% kepada ayat dia kan. 5% kepada pelaksanaan aktiviti sehingga sekuan pertama. Tanya. Kan? Yang paling bagi pesan halal tak ada aktiviti ke apa? Haram yang banyak. Okay, baik. Okay, kita buat dashboard. Rename dashboard dia. Okay. Dashboard. Jadi contoh. Okay. Biasa pakai nombor kan. Ni apa? Bilangan program laksana. Program laksana.
Okey, contoh saya buat 3 ni dululah, eh. Okey. Bilangan program. Saya merge. Okey, jadi jangan tulis nilai. Tarik nilai. Nah. Kita buat macam ni, pergi form respond. Sorry. Bilangan program kat mana? Kat konfigurasi kan? Ambil bilangan ni. Enter. Okey. Jadi apa berlaku kalau pertambahan? Ubah sini jadi 150. Dashboard pun akan berubah 150. Dapat? Jangan tulis nilai. Eh? Okey. Kemudian ni ni tuan-tuan pandai-pandailah bahagian nak mereka-mereka macam mana dia nampak jadi macam dashboard. Counter. Okey. Belakang letak warna apa? Kuning. Bilangan program kat sana, saya merge lagi. Sebab tu saya minta tuan-tuan buat pengiraan KPI. Sebab jangan letak formula sini semua, nanti pening kan? Takut tersilap, tak ada tempat kita nak double check. Jadi kalau ada ni, tuan-tuan tahu dah, oh datang daripada mana, daripada mana, okay? Tempat dashboard ni tempat nak tarik data je. Bilangan program kat sana, sekali lagi masukkan data dia, itu dekat mana? Pengiraan KPI, bahagian bilangan aktiviti keseluruhan 22. Kita dah belajar hari tu kan? Pakainya paste apa ni? Pen format ni kan? Copy sebelah. Terus jadi, ini tukar warna hijau. Sebab dah jalan. Kan? Peratus kat sana, merge. Lagi, ini tuan-tuan kena tengok banyak dashboard orang kan. Macam mana nak, ni orang grafik lah sebenarnya. Dalam part ni, orang grafik. Amin. Ya. Semua sama. Semua sama ya. Semua dia. kan. Peratus, mana nak ambil peratus? Okay, sekali lagi. Pergi dekat pengiraan KPI kan. Peratus laksana. Ya, 14.66. Okey. Close tu 14.6. Ini kena ada pengetahuan sikit. Macam mana nak jadikan 2? 2 titik perbelahan. Mana tu? Atas ni. Boleh. Kebetulan boleh. Kalau kebetulan tak boleh, tuan-tuan kena pakai satu formula. Apa kan? Nanti saya cari, kan? Ada formula dia, eh. Biasanya untuk percentage dia satu, atau untuk dashboard satu titik perpuluhan memadai. Okey. Macam mana pula nak gabung ada titik, ada peratus ni? Tekan peratus. Concatenate. Okey, concatenate. Bunyi dia ada macam-macam tu sikit kan? Concatenate sikit. Dia concatenate ni, dia kerja nak gabungkan. Di antara, macam sekarang ni kita pakai formula. Dekat formula tu tak boleh nak ada peratus. So nak gabungkan dengan peratus. Itu pakai concatenate. Jadi bila pakai concatenate, dia akan jadi, dia tak akan keluar ni. Jadi kita kena, sekali lagi kena pakai formula tu. Bahasa Inggeris formula apa? Decimal. Harap dia, saya duk pakai formula Excel ni. Harap boleh diguna pakai dekat ni. Nah, decimal. Suspend. Tengok kat buku kadang situ lah kan. Kita ni lupa ke. Decimal Excel. Okay. Pengiraan concatenate decimal. Decimal. Sebab dia tak keluar tip tu, saya payah ni. Decimal 1. Kalau jadi lah. Oh, tak jadi. Bukan decimal, saya rasa macam lain lah. Bukan dulu.
Tapi tak apalah, nanti kita cari. Ataupun buat sementara ni, saya tukar start konfigurasi ni kepada 80. Lagi kita cari kan. Jadi dashboard kita dapat muncul. Okay. Pen painter, pergi sini, besarkan sikit. And okay. Ni jadi warna merah kan. Katalah warna merah atau warna oranye lah. Okay. Batas. Ni center. Ini tuan-tuan nak buat macam mana tu, terpulang lah kan. Okay. Kan. Macam tu lah. Lepas tu, mungkin kita boleh mula meng-visualkan dia. Kan. Insert chart. Kan. Okay, letak sebelah dia. Tak nak cat ni, tukar cat lain. Boleh set up kolom cat pakai file. Pakai file tak nampak terus. Kenapa dia tak nampak terus? Edit cat C2D7. C2D7, betul lah. Value C2C7. Kenapa tak tengok Ini dia boleh pula keluar. Apa lah, tu kita carilah kemudian kan. Tapi boleh kita tukar-tukar kat situ. Adakah ini yang diperlukan? Ha. Dia macam color untuk peratus tu. Kita boleh naik kat situ lah. Dia berbeda dia cukup 100%, dia akan tukar warna hijau. Oh, dia conditioner lah. Saya tak pernah cuba lagi dekat mana-mana lagi. Saya tak nak cuba lagi. Tapi kalau dekat Excel, memang ada. Dekat conditional formatting tu sendiri. Ni Excel. File, home, conditional formatting. Ni ada. Data bar ni. Dia memang boleh tukar-tukar ikut. Kalau sampai peringkat ni, dia tukar warna lain, apa semua. Ataupun pakai icon set ni, boleh. Itu dekat Excel ada kelebihan yang ni. Yang dekat kita ada. Dekat sheet tak ada. Kalau kita pakai Excel, kita transfer sheet kita jadi. Saya tak jadi. Sebab memang function dia memang tak ada. Sebab saya tahu, saya cakap begitu. Satu ketika dulu saya buat VBA dalam Excel, saya upload pergi sheet, dia tak jalan. Tapi boleh cubalah, mana nak tahu kan. Dia orang tengah keluar versi beta kan. Beta version untuk sheet, kita tak tahu, dia tak release secara rasmi lagi. Tapi kalau nak buat yang jenis yang macam Ustaz Fitri kata, dia bila sampai 1% dia naik warna bertukar-tukar tu, itu dekat bahagian conditional formatting dekat Microsoft Excel ada. Tapi dekat sheet tadi tak ada. Dan tu akan cover next. Ya, insyaAllah. Yang lain pun dah sampai data dah. Macam tu pasal dia pancing kat ni lah kan. Kan? KK? Tak kena. Dia tak ikut lah kan. Boleh. Ikat 10 tahun dia buka. Ikat 10 tahun dia buka. Aku bagi dia macam tu lah.